Assalamualaikum. Sepagi ni kita ada projek. Kita unboxing spacer dengan lift up kit. Okay, so kita akan review leveling kit, lift up kit. So yang ni 3.2 mm, 2.5 inch. Yang ini 2 inch. Spacer 2.5 inch. Okay, so inilah semua bahan-bahan dia. 2.5 inch depan spacer, rear block 2 inch. Dan ini untuk ikat. Alright, kita tengok. Ini dah tinggi dah ni. Sini. Ha, macam ni bang? Okey. Okey. Oh, ada gaya-gaya mekanik ah abang. Oh, alright. Eh. So, depan kanan dah settle. Bagi blok, bagi blok tak ada. Ni sebelah sini semua.